Terang betul lah matahari hari ni. Cuaca yang sangat baik. Okey, bertemu kita lagi di channel saya Wan Rizwan bersama saya Wan Video 17. Ingin buat sedikit review tentang jentera di depan ni. Okey, nampak baru kan? Nampak baru. Okey, ini ialah Ninja 250 tahun 2013 yang dimiliki oleh kami. Okey. Apa yang telah kami buat pada Ninja ni? Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, banyak peristiwa yang telah kami lalui bersama Ninja 250 ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, jentera ni telah banyak kami ada banyak peristiwa bersama jentera ni. Di mana kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat lah video-video sebelum ni, kami buat banyak video tentang reboot Ninja 250 tetapi dalam bahasa Inggeris. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kalau untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan lah, ini ialah model special edition sebenarnya yang didatangkan bersama sekali dengan slip-on aero original. Okey, tetapi disebabkan kemalangan exhaust tu pun dah kemek sana sini, kami masih belum lagi hantar untuk buat repair. Jadi inilah hasil selepas kami buat reboot tu. Walaupun tidak lengkap lagi, windshield masih kita tak tukar kepada gelap, tetapi saya just nak buat review kepada tuan-tuan dan puan-puan. Stiker body pun tak ada lagi. Okey. Apa yang kami telah buat dan juga peristiwa tentang Ninja 250 ni. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan boleh lihat di sini, kita dah buat sedikit modifikasi pada handlebar. Handlebar di mana handlebar masa kami accident tu, handlebar putus. Bukan putus lah, pecah. Patah. Patah di bahagian ni. Jadi kami terpaksa tukar kepada model ni. Okay, kami terpaksa tukar kepada model ini. Di mana kami beli di dalam Shopee sahaja. Kami beli di dalam Shopee. Okay. Kemudian kami dapatkan brake dan juga clutch lever di kedai berdekatan. Dan juga handle guard ni kami beli daripada Shopee. Harganya murah sahaja. Okay, itu topi saya. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni kami memakai exhaust slip on beserta mid pipe daripada AC project. Okay, bunyi pada bosku, bising teruk. Okay, sebenarnya motosikal ni masih mempunyai masalah idle, di mana mati ya, timing mati bila sampai di traffic light. Kalau kita lepas throttle mati, kami masih tak setting balik. Sebab selepas accident tu sepatutnya kami perlu hantar untuk buat setting balik lah. Kami perlu hantar untuk buat setting semula pada jentera ni. Okay, nah, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di sini, signal pun ada bekas pecah, tetapi kami letak plastik dahulu. Okay, kami siapkan motor ni, saya just nak siapkan cepat-cepat. Tapi tak naik pun, motor ni tak naik pun sebenarnya, tinggal kat rumah je. Okay, tayar depan, untuk mengetahui tuan-tuan dan puan-puan, 120, nampak besar kan? Sebab tayarnya bersaiz 120 depan, brand Zenios, 120 palang 70. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat di sini, nampak 120 palang 70. Okay, sebenarnya banyak lah. Kami beli cover set ni pun berwarna putih. Kami hantar cat semula di kedai berwarna hitam. Lampu depan pun kami order baru, sebab lampu depan pecah, hancur teruk masa accident tu. Lebih kurang lingkungan dalam berapa ribu jugalah, saya tak ingat. Nampak brake lever tu pun brand daripada Espada. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sekarang, sangat cantik sangat cantik. Kami dah modified bagi gelap depan, tinggal nak tambah windshield color hitam lagi garang. Okay, untuk tayar belakang pula kami pakai S123 daripada Corsa, brand Corsa S123.
Okey, sudah pakai lama dah ni. Disebabkan motor jangan naik, bunga masih elok. Okey. Sebenarnya reboot ni mengambil masa yang agak lama. Kerana macam biasalah. Sebelum-sebelum ni pun pernah accident, tetapi kita claim insurans. Tapi kali ni kita tak claim insurans, jadi kita memang nak buat sendiri untuk konten YouTube. Jadi inilah hasilnya, walaupun tidak lengkap. Motor ni pun tinggal rumah, kami pun kami pun tak ada masa untuk nak buat video-video berterusan tentang Ninja 250 ni. Tapi inilah hasil daripada yang kami buat itu hari. Okay. Dan tuan-tuan perempuan mesti tertanya-tanya, apakah suis ni? Ini ialah suis lampu depan. Mari kita hidupkan tuan-tuan ni. Sekarang ni tak menyala. Untuk mengatakan tuan-tuan perempuan, bila kita onkan suis ni, mereka menyala lah depan. Nampak? Kami buat wiring sikit dekat dalam supaya bateri tidak cepat habis. Okey. Untuk mengatakan tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya lampu depan Ninja sebelah kanan ni, dia memang akan terus menyala, tidak akan terpadam. Jadi untuk kami savekan sedikit bateri, kami buatlah switch on off. Okey. Save sikit bateri, dia tak menyala sepanjang masa. Untuk tayar belakang ni bersaiz 150 palang 60. Okey. Maaflah agak berterabu sikit, saya pun tak tahu nak cakap apa sangat. Saya just buat video je kepada semua penonton setia saya. Apa jentera yang kami pakai? Okey. Side mirror pun masih ada bekas accident, nampak. Side mirror terselamat. Dan juga windshield hadapan. Okey. Motor lama 2013 ni. Kami masih tak pergi hantar untuk buat FID. Untuk hantar buat dyno tune balik, tune balik enjin masih tak hantar. Dan macam biasa lah saya cakap, masalahnya ialah mati. Susah lah. Nanti kan. Okay. Masa kami beli cover set ni, cover set ni dia datangkan sekali dengan inner tau. Jadi inner ni pun inner baharu. Betul lah, nampak berkilat elok lah. Masuklah inner dalam ni. Okay. Bahagian brake dan semua sebagainya memang hancur lah. Kami terus tukar kepada yang baru. Okay. Signal tu dan juga windshield kami akan update nanti. Kami akan buat pemasangan, tukar. Lepas tu, kalau tuan-tuan dan perempuan perasan pun, Ninja ni lebih rendah kerana kami telah modified. Bukan modified, kami turunkan fork. Kami turunkan fork sebanyak lebih kurang 1 inci, 2 inci macam itulah. 1 inci setengah ke 2 inci. Nampak tak? Untuk kami masukkan handle ni di atas. Jadi corner tu sebenarnya belagar juga. Nampak tak tu? Belagar juga brake. Sebab rendah sangat kami buat. Okay. Tapi tak apa, still boleh bawa. Saya pun dah test drive, tak ada masalah pun. Test drive apa? Test ride. Test ride eh? Okay. Jadi tak banyak sebenarnya modifikasi yang kami buat. Sebab kami lebih kepada mengekalkan konsep standard. Mengekalkan konsep standard. Tapi tak ada masalah. Tuan-tuan dan perempuan boleh bagi cadangan di bawah, apa yang patut kami upgrade lagi dekat Ninja 250 ni. Okay. Maksud saya untuk kita buat vinil, luaran, dalaman. Tuan-tuan dan perempuan boleh komen di bawah, berikan suggestion, berikan cadangan kepada kami, apa yang patut kami buat untuk menambahkan ketampanan Ninja 250 kami ni. Okay. Top speed. Top speed 170. 170 km sejam sahaja. Okay. Itu pun jarang cubalah. Jarang kami cuba top speed. Okay. Jadi sebenarnya kalau tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di sini pun, kawas sebenarnya Kawasaki, tetapi sebelah ni dah hancur makan. Jadi kami just pergi buat welding balik kerana bocor di sini, bocor kalau minyak hitam. Pergi buat welding, kemudian kami spray high temp semula. Jadi kawas Saki, nampak 3 huruf dia hilang, AKI. Maksudnya
Accident tu agak teruk sebenarnya. Biasalah. Perkara-perkara macam ni kita tak boleh halang. Sebenarnya dah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Apa yang terjadi kepada kita, semua dah ditulis sebenarnya. Kita tak boleh elak. Tetapi kita mampu berdoa supaya kita dijauhkan daripada perkara-perkara yang tidak kita ingini. Okay? Itulah nasihat saya. Kepada Islam, kalau nak naik motosikal, bacalah doa dahulu. Kalau boleh mengucap siap-siap, kerana kita tak tahu. Sekarang, musim perayaan, kita tengok berita. Banyak sangat kemalangan yang berlaku. Okay? Bukan setakat musim perayaan, musim biasa pun banyak kemalangan yang berlaku dan membabitkan kematian. Tambah lagi jentera bermotosikal. Sama saja sebenarnya, motosikal ataupun kereta. Sebab itulah kita nak naik kenderaan, kita baca doa. Ataupun mengucap dulu kepada Islam. Okay? Itulah nasihat saya sebenarnya. Tambah pula tuan-tuan dan puan naik jentera yang memang kelajuan tinggi. Yang sekali accident kadang-kadang boleh melambung. Boleh mati sebenarnya. Kalau motor kecil pun accident sikit-sikit pun dah mati. Apatah lagi motor besar yang bawa laju, accident pula lagi teruk lah. Okay. Lain tu, piping ni pula. Piping ni kami sebenarnya spray dengan high temp. Tapi tak pasti kenapa, mungkin terlalu panas, terkeluar habis. So di bahagian belakang tu, bahagian belakang tu tak keluar. Depan tu mungkin panas lah. Panas sangat. Dia jadi steel semula. Dia jadi steel semula. Okay. Okay. Ini tuan-tuan dan puan-puan, setakat itu saja video saya pada kali ini. Tak panjang kerana saya pun tak tahu nak cerita apa sangat. Just buat video pendek tentang Ninja 250 ni. Jadi tuan-tuan dan puan, macam biasa, bagilah suggestion apa yang patut kami upgrade dan kami akan upgrade. Kerana kita juga ada peminat Ninja 250 di Malaysia ni. Okay. Sebelum tu, tank ni kami spray sendiri. Tank spray sendiri tapi body set cover kami hantar kedai. Okay. Sebenarnya ni stiker asal ni. Kami buatlah tacap-tacap sikit. Ada topi je apa tu. Okay. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe yang berada di sebelah kanan bawah video. Bawah video ni. Tak subscribe pun langgan. Tengok bahasa yang dipilih oleh tuan-tuan dan perempuan. Bahasa yang dipilih oleh tuan-tuan dan perempuan, bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Kalau bahasa Melayu langgan, bahasa Inggeris subscribe. Jadi inilah bentuknya. Okay. Jadi setakat itu saja video saya. Share kepada rakan-rakan yang ada jentera 250, Ninja 250. Okay. Kita brothers ya. Motoran. Okay. Kita jumpa lagi di lain video. Terima kasih kerana menonton video saya daripada awal sampai habis. Saya amat menghargainya. Okay. Kita jumpa lagi. Sekian. Terima kasih. Bye-bye.